Assalamualaikum and konnichiwa. So swipe pun saja. Alright. So hari ini daripada hari ini aku bersama kawan aku, Hambali Herman. Kalau kau pernah tengok video-video aku sebelum ni. So daripada Samsung S8 Plus, kau nak tahu phone apa, kau kena tunggu intro ni. Alright, let's roll it. Okay, baru beres baru settle isi minyak. So sekarang kita mengala ke ceras. So let's go. Jom. Alright, member aku dia ini keluar spend time with family. So ingat bro, ah, kau hutang aku 2 video, right? Kau hutang aku 2 video. Jangan ingat kau tak ni, kau boleh lelek je. Right, jom apa nanti kita sambung. Kalau kau tengok tadi video tu, aku phone, betul? Right, so ni dia phone yang aku baru lepas swipe tadi. Kalau kau tengok kat sini, boleh tahulah apa benda. So mana phone dia, right? So ni adalah phone dia, iPhone 7
128, right? Okay, 128. Kau nampak tak product rate? So itulah video sampai di sini. So ada apa-apa nanti aku update kat korang. Okay, assalamualaikum, sayonara.